kan nak tahu dah boleh mula dah salam boleh kalau nak diizinkan uh, saya serahkan kepada ni sebab saya ada saya ada chance untuk meeting lain uh, semua kita serahkan kepada UTSP maknanya kalau dah ready boleh uh, muliakan lah saya tak boleh tekan share kan? tak tahu kenapa punya uh, UTSP lah doktor saya kami dia fikir masuk saja kan tapi tak handle yang bebek bebek ni saya dah cakap bebek ni agak slow sikit dia agak berat Okay. Saya so, masih lagi tak boleh tekan butang share. Ini eh, mungkin boleh bantu. Tapi tak hold 9 Eh pukul 9 dah. Dr. Zuhaimi tak boleh uh, sharing. share link. Uh, share. Assalamualaikum. Salam, um, saya tak boleh tekan button share. Saya mohon Dr. Hafiz saya punya penyelidik untuk share. Uh, data data pakai Apple ke? So. Saya pakai Apple. Memang Dr. Hafiz boleh share lah. ni dah tadi. Uh, apa pasal Apple dia ada security untuk sharing screen memang dia akan minta preference authorization dululah. Oh. Uh, kalau oh. nak ah uh, yes kena setting dekat privacy ah uh, so kena buka dia punya preference then uh, boleh buat share. Uh, <coughs> ah kalau ah uh, okay. Uh, penyidik akan bantu uh, boleh minta penyidik bantu untuk share. Okay dan Okay, okay. Um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya ucapkan pada pagi ini terima kasih kepada pihak JPK, pihak UTSB, pihak panel dan juga peserta yang hadir pada pagi ini untuk mendengar pembentangan kami untuk kerangka pekerjaan UF, aktiviti pemprograman pem dan penyiaran. Sebelum tu kita mulakan Uh, pembentangan kita dengan bacaan umul kitab untuk kita memberkati majlis pada pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Rabbil Alamin. Terlebih dahulu, saya, kami mengucapkan uh, jutaan terima kasihlah kerana memberikan kepercayaan kepada kami untuk terus sama mem, uh, membina kerangka pekerjaan terutamanya dalam aktiviti pemrograman dan penyiaran. So, seterusnya. Ya, ini adalah merupakan barisan penyelidik saya Suhaimi daripada UiTM Shah Alam bersama saya Dr. Hafiz, penolong ketua penyelidik saya dan juga Dr. Niza iaitu sebagai repertua pembantu penyelidik dan penulis. Uh, kami diberikan tugas selama tiga bulan untuk men menganalisa dokumen dan juga melakukan sedikit kaji selidik dan juga pembicaraan kumpulan bersama-sama dengan panel pakar yang dipilih untuk membantu kumpulan kami untuk terus sama membantu pihak BJBK untuk membentangkan, menghasilkan sebuah kerangka pekerjaan yang akan dikuna pakai dalam sektor ini terutamanya di masa hadapan. Next. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel pakar yang terlibat sama sepanjang sesi perbincangan bersama kami yang bersama kami ada 12 orang panel pakar yang berpengalaman luas di dalam bidang mereka uh, telah bersama dengan industri lebih daripada 10 tahun dan juga telah menguasai bidang dan juga meng, uh, mendapatkan pendedahan daripada pihak industri dan juga pihak luar iaitu Encik Muhammad Azraie, Encik, Encik Muhammad Syawaluddin Encik Qum Arafat, Puan Nurul Aisyah Encik Wan Muzamil, Encik Muhammad Fadli, Dr. Shazlin, Puan Salina, Encik Rosli, Encik Mahfitri, Puan Suhana dan juga Puan Anissa. Mereka ini daripada pelbagai bidang yang berbeza, sektor yang berbeza sama ada radio, televisyen dan juga institusi pengajian tinggi dan juga finans. Uh, ada juga ah uh, Muhammad Mazai daripada production mereka ini banyak membantu kami terutamanya mengenal pasti job-job title ataupun critical-critical job yang diperlukan dalam keadaan semasa pada hari ini dan juga turut sama memberikan cadangan-cadangan yang luar biasa untuk kita membina kerangka pekerjaan ini next seperti mana yang telah diberikan sebelum ini ini merupakan kandungan pembentangan kami ada 8 kandungan iaitu yang melibatkan tujuan dan kefungsian pembangunan dokumen OF skop pembangunan OF analisa dapatan daripada literature review, hasil dapatan struktur pekerjaan, tafsiran occupational responsible, tafsiran job description, senarai pekerjaan kritikal dan juga cadangan. Kita buka Q&A selepas pembentangan kumpulan kami agar kami dapat memfokuskan kepada isu-isu ataupun poin-poin penting dan dapat membantu kami memunikan dan juga mengharmonikan kerangka pekerjaan ini agar ia menjadi satu dokumen penting dalam kepada pihak kerajaan dan juga pihak industri. Next Ya, okay, uh, saya mulakan dengan pengenalan. Seperti mana yang kita tahu bahawa bidang industri broadcasting ini bukannya bidang baru. Ia telah lama berkembang di dalam negara kita dan amat penting bagi kita lihat pada hari ini ia menyumbangkan kepada Uh, ekonomi negara terutamanya berlakunya peningkatan dari segi permintaan dan juga perubahan di dalam pasaran apabila lebih banyak kandungan yang di, di, diminta ataupun Uh, wujudnya permintaan yang tinggi dari kalangan halayak untuk menikmati ataupun mengikuti program-program content-content dari bidang-bidang ini kita lihat bahawa peningkatan ini amat ketara uh, dan jika sektor ini akan berkembang selaras dengan usaha-usaha pihak kerajaan dan juga pihak industri dalam memawatabatkan industri ini terutamanya dalam bidang telekomunikasi broadcasting dan juga bidang-bidang radio yang kita lihat sebagai meluas terutamanya wujudnya permintaan dalam negara dan juga luar negara. Next. betapa ini merupakan sumber-sumber yang kita dapat daripada laporan-laporan terkini. Penggunaan juga media umumnya media usage di kalangan halayak semakin lama meninggi atau mereka meluangkan masa average purata 8 jam sehari dan kita juga ada tawaran ataupun channel-channel baru yang kita dihidangkan kepada halayak kita dan kita ada juga pelangganan yang tinggi terutamanya PTV subscription telah berjumlah 7.34 juta dan juga peningkatan ini semakin ketara berdasarkan usaha-usaha digitalisasi dan juga akses yang lebih meluas dan kita lihat bahawa hari ini radio juga telah mencakupi 93.6% radio reach pada populasi di Semenanjung saja. Next tujuan dan kefungsian pembangunan dokumen OF kita kena lihat telah sebelum sebelum ini apabila kita telah meneliti beberapa dokumen kita lihat belum ada wujud lagi kerangka pekerjaan yang memfokuskan bidang ini so di sinilah kepentingan untuk kita menganalisis dan juga membina kerangka pekerjaan ini terutama yang, terutamanya dalam bidang penyiaran dan juga kita lihat bahawa apakah critical-critical issue dan juga demand dan juga job title yang penting agar pembangunan OF ini selaras dengan pembangunan yang di yang, yang, ada dalam UNOS yang berdasarkan pada section-section uh, yang, yang termaktub di dalam MSIC dan bahagian-bahagian yang terlibat. So amat penting untuk kita pada hari ini untuk meneliti, melihat semula, menganalisis, dengan pasti dan memberi cadangan untuk bagaimana kita hendak memperkukuhkan ataupun memperkukuh dan mewujudkan kerangka pekerjaan dalam bidang ini agar ia dapat digunakan pakai dalam pasaran dan juga di masa hadapan. Next. Objektif adalah tiga objektif saja dan objektifnya amat jelas sekali iaitu ya, kita untuk mengenal pasti job titles related to broadcasting and programming activities in Malaysia. Uh, bidang ini amat luas, amat luas tuan-tuan dan puan-puan. Perubahan telah berlaku terutamanya mungkin dalam aspek digitalisasi dan juga berlakunya pergabungan, berlakunya hybrid dalam bidang ini. So uh, mungkin ada uh, job title yang sebelum ini telah diperkasakan, telah dijumudkan dan telah ditingkatkan untuk kita untuk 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 bidang ini lebih berkembang. So kita nak objective kedua to discuss the job description for J60 ini untuk kita membincangkan apakah uh, description untuk setiap tugas bidang dan pekerjaan tersebut. Dan juga ketiga to discuss The Occupational Structure for J60 diharapkan hari ini kita dapat Memurnikan ataupun kita mengesahkan adakah uh, Occupational Structure yang dibentangkan pada hari ini menepati uh, Permintaan ataupun kehendak ataupun uh, pandangan daripada pihak industri dan juga kerajaan Next Uh, sebelum tu uh, dari segi metodologi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan seperti mana kumpulan-kumpulan lain kita menggunakan kaedah kuantitatif dan juga kualitatif kita mulakan dengan kualitatif iaitu kita menganalisis dokumen-dokumen penting dokumen rujukan-rujukan utama yang, yang telah diberikan kemudian kita bersama panel pakar berbincang secara mendalam uh, untuk meneliti untuk meng mengenal pasti apakah perkara-perkara yang berbangkit dan kita akan lakukan semakan Uh, semakan iaitu kita akan mengenal pasti poin-poin penting tersebut untuk kita melakukan tinjauan kepada pihak industri dalam bentuk uh, online survey tuan-tuan dan puan. -tuan. Mungkin hari ini uh, melalui dapatan ini kita boleh share kita punya online survey tersebut dan juga respon-respon yang tuan-tuan dan puan puan berikan untuk kita memantapkan lagi uh, OF ini. So scope pembangunan ini kita lihat kepada uh, perkara-perkara penting terutamanya job areas, job titles Occupational description yang wujud di dalam sebarang aktiviti penyiaran So dan hari ini kita akan menghasilkan satu OF yang solid Yang tidak kompleks yang mencerminkan kepentingan terutamanya kepentingan kreativiti sehinggalah kepakaran Yang mewujudkan tenaga pakar di dalam bidang ini Next Alisa dapat tanda pada literature review seperti mana saya uh, maklumkan kita ada rujukan utama tentang perempuan uh, kita rujuk NOS m 2008 dan Masco 2020 dan juga kita rujuk dokumen-dokumen lain daripada DOSM umpamanya daripada MCMC, uh, laporan uh, MPC, laporan-laporan ekonomi yang membantu kami untuk melihat secara mendalam dan juga teliti apakah uh, komponen kriteria elemen penting untuk kita menghasilkan OF ini dan kita juga rujuk pada akta-akta terkini bagaimana akta-akta tersebut uh, meregulasikan bidang ini uh, uh, mengawal selia bidang ini dan juga memantau bidang ini next the scope of broadcasting industry is tandem with the two digit description of MSIC 2008 division 60 programming and broadcasting activities so ini division yang melibatkan radio broadcasting as well as television programming and broadcasting activities. Next. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, inilah yang termaktub di dalam kandungan. Bahagian ini termasuk sebarang aktiviti mencipta, mendapat hak untuk mengedar dan menyiar kandungan rancangan radio, televisyen dan program data hiburan, berita, bual bicara dan seumpamanya termasuk juga penyiaran data biasanya diintegrasi bersama siaran radio atau televisyen. Penyiaran boleh dilakukan menggunakan pelbagai teknologi melalui siaran ke udara, satelit, rangkaian kabel atau internet. Dan bahagian ini termasuk pengeluaran rancangan yang tertumpu kepada langganan atau dasar yuran kepada pihak ketiga untuk siaran umum. Format khusus seperti berita, sukan, pendidikan, program remaja. So, untuk uh, bahagian ini ia lebih memfokuskan kepada aktiviti-aktiviti mengenda dan menyiar dan juga mewujudkan uh, membangunkan kandungan rancangan tersebut tuan-tuan dan puan-puan yang -puan. amat spesifik amat spesifik dalam ini dan kita meneliti juga OF OF lain uh, seperti kewartawanan seperti marketing seperti telecommunication publishing sales and uh, creative works untuk kita tidak overlap dan kita tidak uh, kita mahu menghasilkan satu OF yang tidak kompleks yang straight forward yang mana job title tu sebenarnya memang job titles bidang pekerjaan penjawatan yang ada dalam OF ini saja. Next. So ini sebelum ni tak wujud tuan-tuan dan puan, hari ini kita melakarkan sejarah baru bahawa J60 ini akan diwujudkan pada hari ini atas usaha semua pihak dan kita mengharapkan bahawa usaha ini akan dapat direalisasikan dan diwartakan. So kita ada J601, J602, 601 melibatkan radio broadcasting, 602 television programming and broadcasting activities. Next. Okey, yang ni tuan-tuan dan puan simple saja. Kita tengok ada 601 melibatkan penyiaran radio. Enam perkara dia adalah 60100 m 2000 Kita lihat termasuk sebarang penyiaran isyarat audio melalui studio penyiaran radio dan fasiliti untuk menyiar program pendengaran radio kepada umum, kepada ahli gabungan atau kepada pelanggan. Aktiviti rangkaian radio contoh mengumpul dan menyiar uh, program pendengaran radio kepada ahli gabungan atau pelanggan melalui siaran ke udara, kabel atau satelit. Aktiviti penyiaran radio di internet, sistem radio internet, penyiaran data bersama dengan penyiaran radio. Ini uh, semua aktiviti yang termasuk, tidak termasuk produksi rangkuman rancangan radio kita lihat pada OF line uh, kelas lain division lain iaitu 5920 sebab tu kita kena cross check uh, adakah uh, job title ataupun uh, uh, kandungan itu overlap dengan division lain kedua kita ada kumpulan 602 yang melibatkan aktiviti pemprograman dan penyiaran televisyen um, perkara 66200 Apakah yang termasuk dalam uh, perkara ini adalah mewujudkan saluran program televisyen yang lengkap daripada komponen program yang dibeli contoh wayang dokumentari dan lain-lain komponen program yang diterbitkan sendiri contoh berita tempatan laporan secara langsung atau kombinasinya pemprograman saluran video atas permintaan VOD video on demand penyiaran data bersama dengan penyiaran televisyen penyiaran TV internet tidak termasuk sebarang aktiviti yang melibatkan produksi yang berunsurkan program televisyen, wayang, dokumentari, iklan yang ini ada pada Division 59110 mengumpul dan mengedarkan paket saluran melalui kabel atau satelit kepada penonton yang ini telah hadir dalam Division 61 Ya, so kita hanya fokus sahaja tuan-tuan kepada um, penjelasan ini. Kriteria yang ditetapkan oleh Hamsik 2008. Next. ah, uh, so secara ringkasnya apa tu MASCO? MASCO adalah merupakan Malaysian Standard Classification of Occupation, a classification of occupational structure OS dan juga update job titles in current market with economic growth, new technology and organisational changes in Malaysia so, Berdasarkan perbincangan, berdasarkan maklumat, berdasarkan dokumen, laporan yang kita lihat kita melihat dari segi ke, um, apakah job title yang terkini yang wujud dalam keadaan pasaran yang hari ini perkembangan ekonomi, perubahan teknologi terutamanya r 4.0 yang melibatkan big data, umpamanya IoT, uh, uh, augmented reality, ha, so inilah perkara perkara yang kita lihat tuan-tuan dan puan-puan untuk kita meneliti semua LOF ni. Kegunaan masko ini adalah mudah sebagai rujukan kepada public dan private sector in planning, organisation and development strategy to ensure that workforce meets job market demands. Ini amat penting tuan-tuan terutamanya puan-puan terutamanya peringkat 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 pelajar kita akan dilatih Dan diajar melalui uh, bina-bina tertentu ini untuk memenuhi uh, Workforce peringkat peringkat hari ini Yang seperti mana kita lihat berlakunya perubahan dalam teknologi peringkat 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 Uh, skill level maker, uh, skill of education maker, experience maker dan juga uh, sebarang pengetahuan mereka tentang bidang ini memenuhi kriteria yang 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 telah ditetapkan. Next. Next. Uh, ini contoh dan dalam umpan kita ada uh, principle of classification dari segi major groupnya professionals hingga elementary occupation, education levelnya, tahap pendidikan mereka daripada rendah ke atas. Dan juga yang penting juga adalah skill level mereka daripada first, second, third, fourth, telah dikategorikan, diklasifikasikan uh, dalam dokumen ini mudah saja bila kita study. Okey, entry level mereka bagaimana, peningkatan kejayaan mereka bagaimana, ruang untuk kejayaan kejayaan mereka bagaimana, dan juga tahap pengetahuan kompetensi mereka di mana itu yang mencerminkan, yang menggambarkan uh, OF ini nanti next. Ini uh, yang kita refer pada MOSQF level descriptor uh, Very simple, tonton nombor hingga 1 hingga 8 Kita tengok contoh achievement of at this level reflects the ability to use the relevant knowledge, skills and producer to complete routine and predictable tasks that include responsibility for completing tasks and procedures subject to direct of guidance. Mungkin ini boleh jadi panduan untuk kita manage job description mereka agar pekerja kita tahu tahap mana tugasan mereka, bentuk tugasan dan juga uh, peranan mereka dalam uh, setiap bidang tugas mereka sehinggalah kita kaitkan atasan kita kaitkan atasan, iaitu level 8 level 8 iaitu achievement at this level reflect the ability to develop original understanding jadi yang amat penting pada pihak pengurusan atasan terutamanya tuan-tuan dan puan-puan untuk memiliki uh, creative skills management iaitu bidang ini bidang yang melibatkan bidang creativity umpamanya so setiap keputusan setiap pelaksanaan setiap perancangan melibatkan aspek creativity dalam membuat keputusan dalam menghasilkan produk kandungan yang, yang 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 baguslah kita katakan so elemen kreativiti, kreativiti ni semua amatlah penting tuan-tuan dan puan-puan. So itu saja so, segi penjelasannya. Next. Ah ha, yang ni saya kita rujuklah kalau kita tengok ada technical uh, technical knowledge, ada core knowledge, ada skill and job development. Kita tengok bagaimana peningkatan itu berlaku, tahap itu berlaku dan juga skill qualification yang diperlukan dan ini yang kita harapkan dapat menghasilkan pekerja yang high skill umpamanya seperti mana di negara maju kan kita compare dengan Singapura dengan Korea so mungkin ini mungkin jadi landasan pertama untuk kita meningkatkan ataupun menghasilkan ataupun membina pekerja-pekerja mahir dalam bidang-bidang ini insyaallah next okey tuan-tuan dan puan-puan melalui perbincangan kami bersama panel pakar kami ini merupakan isu-isu yang telah kita kenal pasti isu-isu yang sering dibangkitkan yang perlukan satu peng solution penyelesaian di peringkat atasan dan juga peringkat agensi kerajaan dan kementerian mungkin ini perlu diteliti mungkin tahap royalty yang dibayar terutamanya dari segi penggunaan muzik royalty muziknya kan harus diteliti semula untuk memberikan keadilan kepada mereka yang terlibat dalam sektor ini creative works kan Uh, maksudnya adalah, ini melibatkan proses kreativiti daripada pihak bawahan hingga atasan Untuk menghasilkan sebuah produk kandungan yang kreatif yang memenuhi permintaan Kadang-kadang kita kena bersifat fleksibel kan? Ini kemahiran yang kita perlu ada Dan tidak lagi orang-orang uh, yang berada di atas itu Memikir hanya technical skill tetapi kreativiti skill juga amat penting Kreativiti knowledge juga amat penting untuk kita untuk memastikan matlamat organisasi jabatan itu ataupun uh, sektor tersebut berkembang lagi. Wujudnya diskriminasi, discrimination to contract staff. Ah, ha, umpamanya bila mereka nak diserapkan. Kan? Bagaimana masa depan, depan mereka? Ada tak peluang mereka diserapkan? Ada tak bentuk jawatan yang hadir yang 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 wujud untuk mereka diserapkan? So inilah persoalan-persoalan yang mereka bangkitkan. Ada juga discrimination tu, young talents or students, umpamanya mereka ini tidak melalui tahap-tahap seterusnya. Mungkin tahap kreativiti mereka itu tinggi, tetapi tidak boleh diberi ruang untuk mereka ber berkongsi ataupun berkarya umpamanya kerana level-level uh, ni yang membantutkan mereka ataupun menghalang mereka tetapi kalau kita memahami level-level ini, peluang itu boleh diwujud diberikan kepada young talents ini untuk mereka Uh, berkarya, umpamanya Ya dalam bidang ini kita tengok uh, deadline adalah perkataan yang sering dipakai. Deadline kita kena kerja deadline, kerja deadline. Ada kalenya uh, overwork dan overwork dan ada kalanya isunya ada dan lack of competent multitask talent ini adalah merupakan satu isu juga di mana seperti mana yang telah dibentangkan sebelum ini uh, perlunya upskilling dan reskilling di dalam uh, pekerja kita untuk meningkatkan kemahiran mereka dan boleh berfungsi dan berperanan bekerja dalam keadaan bentuk multitask. next challenges kita lihat hari ini telecommunication issue on telecommunication network coverage and broadband problem mungkin kita boleh selesaikan tak ada ada issue lagi subscribe 4G tapi dapat service 3G subscribe 5G dapat service 4G lagging semua dan issue on cloud cloud storage yang uh, melibatkan security, melibatkan ni semua, harus kita teliti semua uh, ada juga policy maker are not from broadcasting area so mungkin kita lihat bahawa wujudnya kombinasi orang marketing masuk orang Malaysia tapi dalam aspek broadcasting ini uh, umpamanya kita juga dalam peniagaan tinggi ada subjek sahaja tertentu melibatkan pengurusan, perniagaan, accountant, kita ada So cost and fund to acquire technology, all technology used at the university ini melibatkan pelbelajaran besar Ada universiti yang masih lagi menggunakan teknologi teknologi 20 tahun dulu zaman Flintstone So kita harap um, industri mengharapkan bahawa pelajar-pelajar uh, ini telah menguasai teknologi baru padahal kita perlu wujudkan jaringan di antara sektor industri dan juga sektor pendidikan untuk kita menghasilkan satu kerjasama strategik untuk kita membantu uh, universiti melalui kekangan kewangan tu kita boleh atasi melalui kerjasama strategik ini uh, kita open kepada MOU di mana-mana apa, apa, uh, uh, institusi ataupun uh, stesen penyiaran untuk kita hantar, di, umpamanya kita ada program 2U1I iaitu 2 tahun di universiti, 1 tahun di industri membantu pelajar untuk dia meningkatkan pengetahuan, kemahiran mereka akhirnya mereka bersedia dalam industri itu contoh model yang kita pakai untuk kita memastikan bahawa Golongan ini, kumpulan ini memenuhi kriteria Pembangunan uh, kejayaan dalam kehidupan mereka ini So automation, kita cerita pasal big data semua Tetapi automation will not be able to replace human roles and emotional engagement Dalam bidang ini, peranan manusia, komunikasi, technicals Dan juga um, emotional intelligence Dan juga kemahiran kita uh, untuk menghasilkan keputusan yang strategik umpamanya tidak boleh dilakukan oleh mesin um, So new technology assist in technical operation staff need to update skills yes banyak uh, kita kena pasti bahawa demand hari ini ada yang memerlukan uh, video editing skill yang baru terkini kita ada DIT Digital Imaging uh, Technician uh, technical yang memerlukan kemahiran untuk meneliti quality audio, quality video yang memenuhi kehendak Netflix umpamanya Inilah bentuk-bentuk skill yang uh, perlu diwujudkan, diadakan dan dikuasai So shortage of skill worker in a particular job area in industry Kita faham, industri ni ada masanya sendu, ada masanya naik So ada masanya tiba-tiba uh, private sector mengumumkan VSS kan? So dia punya dynamic tu berbeza dengan sektor lain berdasarkan pasaran dan juga keadaan ekonomi so kita tengok berlakunya lompatan daripada organisasi ada yang bekerja di media prima telah pergi astro, ada yang astro pergi media prima so itu uh, satu proses yang unik dalam bidang ini ok next kedapatan daripada seri perbincangan kepala fokus dan ramapan kita lihat um, next ok uh, kita nak kenal pasti melalui division 60 programming and broadcasting activities group television programming and broadcasting activity kita telah kenal pasti job area dia lima yang utama ataupun kita bagi job pillar tadi lah semalam tu dan job title yang kita kita kenal pasti melalui perbincangan dan juga dokumen yang kita rujuk ada 55 job title yang akan dicadangkan di dan juga uh, uh, perlu pengesahan daripada panel okey not kita tengok dia punya job job area tu next Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita susun job area ni berdasarkan proses kerja umpamanya yang melibatkan satu production, programming, TV news, digital content. Digital content ni adalah satu job area baru yang kita uh, kenal pasti. temui uh, bila berlakunya perubahan dalam teknologi dalam juga landscape. Dalam production ada kita ikut uh, level 8 line producer ataupun production manager bergantung pada organisasi. Associate Producer, Director, Senior Producer, Assistant Director, Research Writer, Research Writer, Content Editor, Level 4nya, Assistant Producer, Visual Editor, Production Artist or Designer, Level 2, Level 1, No Level. Programming ada Managing Directornya, ada Head of Program, Head of Producer, Program Manager, Producer, Program Executive, Program Producer. Yang ni level 4 ni dia banyak sekat dalam permainan, dia ada Assistant Producer subtitle, translator, senior broadcast journalist, senior visual, senior editor, researcher, script writer, content editor, script, junior broadcast junior journalist, junior visual editor, no level, no level. Di dalam TV news, kita ada editor in chief. Kita ada DVT editor in chief, executive editor, editor, assistant editor, senior journalist, journalist, junior journalist. Digital content adalah benda yang baru. Alas Production telah mewujudkan bahagian ini ini, And, uh, Digital Content Director Executive Producer Associate Producer Producer or Head of Sponsored Writer Senior Copywriter Senior Writers Social Media Analyst Editor Copywriter Junior Writers or Writer No Level No Level Next Yang ini kita uh, Wujud juga bahagian penyelidikan uh, melibatkan hanya uh, Level 4 5 6 7 8 H of research development senior R&D R&D manager senior R&D executive R&D executive yang ini kita akan muka kepada perbincangan dalam apa-apa sekian yang perlunya bahagian ini dalam OF ini ataupun OS ini next okey dalam radio pula kita telah kenal pasti job area nya ada empat job title nya 36 next kita susun iaitu kita ada all uh, apa namanya, uh, on air personality on air on air personality sorry tuan tuan announcer uh, bagi, level 8 uh, pengurusan management ketua bahagian rancangan penyeliaan siaran penerbit rancangan dan pemproducer penyampai radio DJ personality radio pembaca berita pelapor lokasi pelakon Level 3, penyedia dokumen, top set yang menyediakan kandungan tersebut, bahan hebahan, kandungan siaran, penjadualan dan rakam kanah. Rakam kanah juga penting kita telah temui dalam perbincangan kita bersama panel pakar. Kita ada production, program dan promo yang melibatkan program dan juga promo, manager, executive producer, producer, talent, copywriter ataupun researcher, consultant, voice over, level 4, audio auditor, music editor, rakam kanah, Uh, announcer atau talent No level, no level, radio news plug kita ada manager, executive producer Producer, editor-in-chief, executive producer, editor Editor, senior broadcast journalist, junior broadcast journalist Dan dalam radio, kepulauan utara, kepulauan baru yang kita kenal Pasti melalui pemecangan yang perlu diwujudkan untuk membantu radio berkembang Dari segi aspek Pemasarannya, dari segi aspek uh, pengurusan media sosialnya iaitu uh, Level 8, perlukan pengurusan media sosial, pengurus media sosial Ketua unit media sosial perunding eksekutif, penerbit perkandungan ataupun producer, talent, graphic artist, penyunting audio visual. Ini adalah empat job area telah kita kenal pasti, 36 job title. Next. Occupational responsibility bagi 60. Secara ringkasnya tuan-tuan dan puan kita hanya letakkan uh, apa nama sampel-sampel uh, yang menerangkan tanggungjawab setiap pekerjaan ini sebut. This section provide the occupational responsibility for each of the job titles and was purported for nose development. The occupational responsibility for each job title are included but are not limited to the list. Next, contohnya tentang papan sampel eh. Kita dah guna mengikut area level 8, 7. Production, umpamanya line producer, production manager responsibility ni adalah kita tengok to the ability to develop original understanding and extend a sub-area of knowledge of professional practice it reflects the ability to address problematic situations that involve many complexes interacting factors through initiating designing and undertaking research development or strategic activities it involves the exercise of broad autonomy judgment and leadership in sharing responsibility for the development of a field of work or knowledge or of for creating substantial professional or organizational change it also reflects a critical understanding of relevant theoretical and methodological perspective and how they affect the field of knowledge or work ini uh, tanggungjawab yang berada di level 8 kita lihat uh, verb yang dipakai oleh uh, setiap job responsibility ini Okay. Uh, the ability to reformulate reformulate and use relevant understanding and methodologies and approaches to address problematic situations that involve many interacting factors it includes taking responsibility for planning and developing courses of action that initiate or underpin substantial change of development as well as exercising broad autonomy and judgment uh, As well as assessment broad autonomic judgment, it also reflects an understanding of theoretical and relevant methodological perspective and how they affect their sub area of study of work Yang ini program yang melibatkan program managing director Executive producer, TV news, kita dah uh, klasifikkan uh, Tanggungjawab mereka, peranan mereka melalui penerangan tersebut Kita tengok verb yang dipakai dan eh, tonton tontonan perempuan level 6, level 4, level 4, level 6, level 5, level 4 senior producer pula to ability to refine and use relevant understanding researcher to ability to identify and use relevant understanding methods and skill to address work so inilah diharapkan melalui um, penjelasan ini dan juga tanggungjawab yang diberikan ini kita dapat mengconstructkan uh, job description dan juga job responsibility untuk setiap level pekerjaan dan juga job title tersebut next Contoh dalam um, nombor sampel. Okay, example of job description kita letak. So, Ada yang straight forward. Next, contoh, contoh, contoh. Contohnya kita lihat an associate producer level 7 is the person who takes all the element that have been gathered throughout the days, packages, views, copy stories, graphic and construct a new class. Associate producer will parcel out story to the other pro producer level 6 and level 5. The producer then begin to build a new class Adding stories and elements that will give flow to the program. Assistant producer level 4 will edit video for the newcast. The producer must keep in touch with crews in the field of OFJ 59 to find out how stories are progressing. In addition, producers have to keep an eye on the wires and network feeds ofj number 2. During the, the, the new cast, a producer will sit in the control room next to the program manager level six and the programming. The producer must be able to accurately time the new cast while communicating with the studio crew, anchors, and crews in the field. Okay, okay next uh, executive producer, shape the content for radio programs. I need sample together with producer, DJs, and announcer, play music, and announce upcoming songs, and show lineup, station, promotion, and provide news, weather, sports, and traffic, reports on a personality. Yeah, okay, on a personality, uh, often invite and respond to listener phone calls, emails and social media comments, and even lend their voices to non-profit and local business for radio spot. The next, okay, ada soalan tadi daripada merujuk OF terdapat job title di bawah radio seperti graphic artist yang memerlukan merupakan job title yang banyak terdapat di nasi lain. Apakah skill untuk graphic artist tersebut yang diperlukan khusus di bawah radio? Okey, dia uh, sama juga. Di bawah radio, job artist, graphic artist. Uh, dia, dia, umpamanya, dia kena menghasilkan kandungan untuk grafik, posters dan juga hebahan-hebahan uh, tertentu yang boleh dimuat turunkan di dalam media sosial. Kalau kita kan katakan radio tu mempunyai saluran media sosial, ada Facebook account dan whatever tu, dia membantu radio stesen radio tersebut untuk membina kandungan kreatif dari segi bentuk poster tadi lah, bentuk flyers ke ataupun bentuk grafik yang sesuai untuk kita mempromosikan kandungan ataupun uh, siaran radio tersebut. Kita buka pada komen ataupun pandangan yang lain. Terutamanya dalam OF kita ni. <laughs> Hello, selamat pagi, Doktor. Oh, uh, selamat pagi. Putus. putus. Okay. Terima kasih Puan Everina. Okay. Tak dengar. <laughs> Ya Nak Maaf, putus-putus Hello. Hello, doktor Dengar tak? Ah, dengar, dengar. Doktor, ok sorry. Um, nak confirm eh, kalau jika ada ada satu dua perkara yang perlu dibuat penambahbaikan dalam waktu terdekat ni, adakah ia akan dibuat satu lagi penambahan dalam uh, dokumen yang sedia ada? Uh, boleh kita sebab kita kita memang usaha untuk memurnikan uh, OS ni kan. So kita kita nak double check double check pasal kan akhirnya benda ni bila diwartakan dia tak ada lagi perubahan-perubahan kan. So kita alu-alukanlah Cik Rosli. Ya yeah, Rosli. Okay satu lagi uh, uh. saya tengok chat box tadi sebab saya menggunakan phone hari ni saya tak pergi office lagi. Um, memang ada soalan tentang penggunaan uh, uh, grafik artis eh. Uh, sebenarnya apabila uh, sesuatu organisasi atau penjabatan media khususnya radio dibangunkan uh, kaki tangan yang sedia ada pada ketika dulu eh sebenarnya management top management mereka tidak melihat keperluan grafik artis sangat penting eh jadi grafik artis selalu dili uh, dilihat uh, second class citizen second class co-workers lah jadi uh, Apabila mereka ingin melaksanakan keperluan uh, uh, program, event, atau promosi, mereka hmm. meminjam kaki tangan di uh, unit grafik, kalau di, di RTM ini unit grafik di uh, TV. Sedangkan di TV, di TV, mereka tak cukup, tak menang tangan untuk memenuhi uh, uh, penghasilan grafik uh, untuk event, untuk unit komunikasi korporat, untuk promosi program, untuk uh, grafik Program uh, berita uh, dokumentari majalah TV live uh, talk show dan sebagainya itu belum masuk di program-program yang melibatkan uh, uh, yang dibuat secara tiba-tiba mendadak eh? mm -hmm. uh, belum lagi keperluan untuk membuat buku buku eh bukannya buku tu bukan 10 pages ya eh, ada 300 pages 400 pages dan memakan masa berbulan-bulan dan bertahun pun jadi di radio tidak ada spesifik uh, grafik artis ataupun unit yang sepatutnya menjadi uh, satu unit tunjang kepada promosi uh, apa juga aktiviti di radio jadi saya rasa uh, apa yang dibangun oleh Dr Saimi dan uh, pasukan uh, Dr Saimi dan panel saya rasa sangat sangat wajar untuk menitik beratkan dan memasukkan grafik artis sebahagian sebahagian daripada uh, uh, jawatan atau pekerjaan yang krusial dan sangat diperlukan di radio dan sebenarnya di TV juga dan di, diberi satu lagi uh, uh, peranan yang spesifik sebenarnya dan uh, saya melihat juga tadi uh, unit fotografi saya mungkin terlepas pandang cik doktor hmm unit fotografi Uh, hmm. di RTM kita ada unit foto. Bila oh. unit foto dia supply kepada radio dan TV, uh, dia punya manpower ya. Hmm. Uh, ada tak unit fotografi ataupun uh, juru foto tadi? Uh, uh, dia mungkin dekat uh, OF lain. Group oh, lain. lain. Ha, sebab okay. kita tak tahu lab. Hmm. Okay, tak apa. Okay, so itu yang saya tekankan. Tapi grafik itu sangat penting lah. Betul, setuju. Saya setuju. Sebab tugasan pun berat sebenarnya kan dia kalau tak ada istilah dipinjamkan ataupun diguna sama dalam unit-unit jabatan-jabatan lain sebab graphic designer ni kita pun uh, satu lagi uh, penemuan yang kita dapat adalah dari segi safe uh, apa um, safety um, apa the Hafiz, half safety safety officer uh, safety officer uh? dan juga half safety lah kemalainnya kesihatan mental tu kena jaga lah kan bidang ni Ah, uh, oh okay ah uh, uh, um balik pada grafik tadi ya uh, sebenarnya kalau kita lihat zaman sekarang orang uh, menggunakan uh, poster online ataupun grafik ataupun rekaan uh, secara grafik ni untuk mempromosi untuk apa jua aktiviti di TV dan radio jadi sangat sangat uh, pelik jika tidak ada grafik artis terlibat langsung dalam pen proses penerbitan penyiaran di radio terutamanya dan dan sekarang ni semua orang memang looking forward visual, grafik dan anything related to uh, uh, grafik department, art, uh, grafik artis dan peranan uh, rakam kanah juga berbeza dengan yang lain kan Cik Rosli, kalau saya salah uh, cakap berbeza, ok, rakam, rakam kanah ni sebenarnya kalau kita lihat perpustakaan konvensional uh, buku eh buku sama je tapi bila kita convert kepada benda, uh, elemen digital uh, visual audio audio visual kombinasi audio visual visual semata visual uh, semata mungkin tidak ada audio dan sebagainya uh, kalau audio semata lagu ataupun jingle dan sebagainya tetapi kalau kita lihat peranan dia sama dengan uh, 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 apa ni uh, rakam kanah ataupun perpustakaan lah lebih uh, kalau kita lihat dari segi bahasa uh, laymannya sebab Uh, pendokumentasian perlu dibuat untuk menjadi rujukan satu sebab history history you cannot get, you cannot simply develop, it takes some uh, time to to develop and then satu lagi sebab uh, uh, rakam kanah tu memainkan peranan untuk menjadi uh, uh, agent ataupun medium terpenting uh, bagi pihak luar berurusan uh, dokumentasi lagu atau audio ataupun uh, visual uh, kepada uh, orang industri, pemain industri sebagai contohnya uh, uh, visual untuk uh, dibeli, ya eh, dijual kepada pihak luar selain penggunaan dalaman di RTM contohnya jadi ada beberapa uh, visual, ada banyak visual yang boleh di, dibeli dan dijual dan untuk generate income, eh, bisa dokumentasi untuk rujukan jadi perkara tersebut sebenarnya rakam kanah sangat penting Okey, abang ni rakamkanah juga dia terlibat dalam usaha-usaha usaha ulang siap program eh. Setuju? peranan juga ulang siap program pun memerlukan Rekam Saya, saya betul di situ. Hmm. Betul. Okay. Terima kasih Cik Rosli. Okey. Soalan lain? kita buka pada perbincangan hmm. kalau ada ada new input nak diberikan ke Puan Eva kalau ada ada pandangan Puan Eva Hello, Michael. <laughs> uh, maaf saya bukan uh, daripada industri cuma saya pernah bangunkan uh, NOS Broadcasting. Um, NOS, uh, sorry, job title yang berkaitan dengan media ingestion semua di bawah um, yang mana tadi dia Adakah dalam job title tadi? Yang mana? Tak dengar puan, cangkut tadi. Um, masa tak oh, okey. Masa tahun 2012 tak silap saya, kita ada bangunkan NOS Broadcasting asting um dan yeah. uh, yang ada tugas-tugas dia untuk media ingestion ingestion tak tahu-tahu sebutan saya salah inges t uh, yang itu job title dalam uh, structure tadi ada di bawah mana ya tu rasa bawah yang TV production dah Okay, tapi oh, media ingestion <laughs> nanti saya cik, saya saya minta baliklah kan yeah. saya saya minta balik term tu media injection tu maksudnya setahu saya dia yang ingest content dia yang uh, dia uh, masuk kalau dia kat RTM ingest kita panggil ingest kan ah tapi dia more on uh, proses kan tu ah uh, process uh, dia masa, uh, di bawah tak salah saya di bawah ke kejuruteraan Hmm So uh, kalau tiada lagi boleh kita sahkan dapatan ini Personally saya rasa okey doktor you can proceed Okey terima kasih, yang lain Okey saya pun uh, rasa okey boleh proceed Terima kasih kita akan semak balik, kita akan uh, double check dan juga verify dengan ke uh, dapatan lain dan juga dokumen-dokumen lain agar kita nak elakkan berlakunya overlap dan juga job title-job title tu kita kena cross check dengan uh, bidang lain division yang lain agar tidak lah. so kita memang semak uh, macam saya tadi uh, berapa bidang kita dah semak agar tidak berlakunya overlap dan ada juga uh, tafsiran yang jelas kita perlu berikan dari segi takrifannya uh, mungkin broadcast journalist dengan journalist itu satu benda yang berbeza lah kalau kita lihat kan fungsi peranan tanggungjawab mereka tugasan mereka nampak je title tu journalist tapi dalam bidang broadcasting ni fungsi lain terima kasih so kalau uh, tak ada apa lagi, apa lagi? Uh, balik pada broadcast journalist, Kata dengarkah? dengar ke? Dengar-dengar. Okey, memang specifically untuk broadcaster saja. Uh, kalau journalist memang untuk uh, surat khabar ataupun majalah ataupun uh, saya tidak pasti sama ada online uh, uh, saluran online boleh dikategorikan sebagai uh, broadcast journalist. Tetapi memang kalau ikut istilah asal, broadcast journalist hanya untuk broadcaster, penyiar, mereka yang bekerja di stesen radio dan TV sahaja Wartawan penyiaran okay. penyiaran. Jadi uh, tidak kena mengena dengan uh, jurnalis. Jurnalis tu umum tapi broadcast jurnalis sangat spesifik. Itu maksud dia. Okay. Terima kasih Encik Rosli. Banyak bantu kami sesi town hall ni dan juga ahli-ahli yang lain. Terima kasih Puan Ibarina. Okay. So kalau tak ada kita boleh tutup ke kita punya town hall ni? Okey, boleh tutup. So. So mana? pihak UTSB, pihak JBK? So ini saya ucapkan terima kasihlah pada pihak-pihak pada yang terlibat, pihak pakar audiens hari ini, pihak JBK, pengurusan tertinggi JBPK, UTSB, pada saya, tim penyelidik saya, Dr. Hafiz, Dr. Neza yang banyak membantu saya siang dan malam. Untuk kita bersungguh-sungguh lah untuk serius dalam Orang kata nak menyiapkan OF ni uh, Dalam waktu yang diberikan kita Alhamdulillah Kita dapat um, Bersetuju dengan cadangan-cadangan yang diberikan Terima kasih saya ucapkan banyak-banyak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita jumpa lagi insyaAllah Terima kasih Dr Terima kasih. Terima kasih semua. Uh, hati -hati akhir ke atau awal? Kita akan lagi. Terima kasih. Terima kasih. Doktor, maaf tadi terputus-putus. Ya, Puan Eva. Terima kasih, Puan Eva. Bagi komen tadi. Terima kasih. Aa, ah, cuma tadi sebab terputus yang tentang yang saya tanya yang bahagian media ingestion tu tu tak termasuk skop dalam OS yang ni ya tuan. Dia dia melibatkan apa nama tu betul macam apa apa, apa kata tadi dia dia, dia overlap dengan benda lain sebab media ingestion ni dia more on technical process. yes. Yeah. Yes, aah uh -huh. betul betul tu teknikal proses. So maknanya um, dia tak ada dia bukan khusus kat dalam OS ni ke ataupun dia ada somewhere in the OS. Job title untuk ingestion tu. Dia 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 tak salah satu dia processing, producing lepas tu dia converting. Ah uh, dia melibatkan yes, converting aah. Uh -huh. Untuk uh. dia nak untuk sebelum dia broadcast kan dia ada that process kan sebab saya banyak nampak editor dan sebagainya just wandering lah untuk yang teknikal sebab NOS tu dah dibangunkan few years back so nak tengok dekat mana kedudukan dia dalam OS ni lah okay. tapi uh, dia dia akan overlap maksud tuan tadi maknanya bukan dalam OS ni ke atau macam mana lagi pun kita kita semak dengan OF dengan luar negara juga dengan Singapore dengan Korea kan yang benda tu memang on board more technical ha uh -huh. dari okay, right. uh, Singapore kita 2014 Korea 2010 tak salah saya kan US US ada ke US tak jumpa lagi kan ha, tapi dua negara tu saya kena tengok lah. Okay okay tuan sebab saya interested sebab daripada segi teknikal kan sekarang dah banyak dah terus digitize mungkin proses dia dah lain sebab saya ingat saya dalam NOS yang dulu tu, tu dia punya equipment tu pun is quite expensive kalau nak dibuat alatian oh, tersebut. Tu yang just not interested to know lah mungkin sekarang oh, ada perubahan okay. baru ke daripada segi segi ilmu dan keadaan. Kau dulu dia memang renyah sikit kan. Kau sekarang ni tak macam dulu. Ha uh -huh. ah. ada digital ah. uh, apa dia digital imaging technical uh, technician dia. I, yeah. Yeah. Okay, Okay. Alright. Thank you so, good a uh, great work. Okay, congratulations. So eh. Masih. But, kalau tak ada kita boleh left lah. kot yang lain. Terima kasih banyak-banyak. Ya, terima kasih, Doktor. Terima kasih. Encik Nazrul, eh? Ya, saya. Terima kasih. Terima <laughs> kasih, Terima kasih Dr. Hafiz. Saya tadi tak boleh share. Saya pakai Mac tak tahu macam mana nak setting. Tak, tak, sempat nak tukar kat preference tu, Dr. Oh, okay. Hmm. Saya risau sebab takut ada perubahan slide. saya pakai slide saya. Ah, sama je. Ah. <laughs> okay, Alhamdulillah lah. Hmm. Berbaloi lah kita punya <laughs> sakit, sakit kepala kita. Dah boleh leave dulu kan? Dah boleh. Dah ya. boleh kan? Ha. Dr. Zul boleh leave kan? Dr. Zul? Boleh? Uh, okey okey. Terima kasih Sami.